Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Yang diraikan Mantan Pengetua Cemerlang SMK Rapat Setia Perkara Binti Zabar yang berusaha penolong kanan pentadbiran Puan Nur Sa'adah Binti Abdullah, penolong kanan Hal Ehwal Murid Puan Razimah Binti Mak Hashim, penolong kanan Kofirikulum Puan Rafidah Binti Muhammad Ghazali, barisan guru-guru kanan, guru-guru, kaunselor dan seterusnya rakan pelajar yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, syukur kepada Ilahi kerana limpah kurnianya dapat kita bersama-sama menjadikan majlis perpisahan sejabat budi sekalung parti yang penuh makna ini. Tuan Puteri pergi ke Rasa, pulang semula sebelah pagi. Kita bertemu akhirnya berpisah, diizin Tuhan bersua lagi. Para hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian, seperti yang kita sedia maklum, Pengetua Cemerlang Perkara Binti Zabar akan bertugas di SMK Datuk Haji Muhammad Taib Cemoh Perak. Hal ini sudah pasti merupakan sebuah kehilangan yang besar dan dirasai oleh semua warga Rapat Setia. Pengetua Cemerlang Puan Kelab Binti Zabar telah memulakan tugas di SMK Rapat Setia bermula 16 April 2018. Beliau telah membawa banyak perubahan yang besar terhadap SMK Rapat Setia. Pelbagai perkara dan kemudahan juga dinaik taraf seperti surau, bangunan sekolah dan lain-lain lagi. Perwatakan beliau yang tegas dan sangat mementingkan pelaksanaan setiap perkara diketahui oleh setiap warga SMKRS. Beliau sentiasa menasihati dan membimbing kami warga pelajar SMKRS agar sentiasa berada di landasan yang betul. Beliau merupakan bonda yang dikasihi dan disayangi oleh warga pelajar SMK Rapat Setia. Sikap penyayang dan mengambil berat hal ehwal pelajar membuatkan merasa dekat dengan Puan. Perkara ini pasti akan menjadi kenangan bermakna buat semua warga pelajar SMK Rapat Setia. Para hadirin sekalian, Pengetua Cemerlang Puan Kelab Binti Zabar merupakan seorang yang sangat bertanggungjawab dan teliti akan setiap perkara. Pada kepimpinan sekolah juga selalu menerima nasihat dan pandangan daripadanya. Hal ini bagi mewujudkan pada kepimpinan pelajar yang berkualiti dan berkesan. Akhir kata, kami warga pelajar SMK Rapat Setia merasa terkesan kerana kehilangan pengetua yang berwibawa. Semoga Puan terus cemerlang di sekolah baharu. Kebang ihsan tersohor hebat ke mana sahaja nama ternama. Kemilang Puan memberi nobat kenang jasa disebut nama. Maafkan segala kesilapan kami. Halalkan segala ilmu dan nasihat dicurahkan kepada kami. Doakan kami pelajar SMK Rapat Setia berjaya dunia dan akhirat. Terima kasih Puan. SMKRS, Mara Berilmu, Sekolahku Maruahku. Sekian.